Hello, okay, Miss Karen Online Teaching balik lagi. So, hari ini apa yang kita akan ajar ialah bagaimana kita nak hafalkan your formula untuk okay, milikan tunggal punya akaun perdagangan, untung rugi dan juga PKK. Seperti yang pelajar tahu, ini merupakan satu formula yang sangat penting sebab ia akan digunakan untuk tingkatan 5 punya banyak topik termasuk bab 1 punya taksiran penyiasa kewangan. Okay. Bab 2 punya rekod tak lengkap, kaedah analisis. Bab 4 punya perkongsian. Kemudian bab 6 punya klub dan persatuan. Dan akhir sekali ialah bab 7 punya pengeluaran. Okay, so sekiranya pelajar rasa okay, video cikgu ini membantukan anda dalam pembelajaran, jangan lupa subscribe, okay, like and share. Okay, so mari kita terus go to your contoh formula. Okay, inilah merupakan satu formula yang lengkap. Okay, inilah satu formula yang lengkap untuk akaun perdagangan untung rugi. First of course, pelajar kena masukkan nama syarikat, iaitu syarikat. Okay, nama syarikat. Second, tajuk yang penuh, iaitu akaun perdagangan untung rugi bagi tahun berakhir. Okay, hari bila. Dan yang paling penting, formula for perdagangan dengan untung rugi, sebenarnya formula yang paling penting ialah kita secara ringkas ingat, kita gunakan jualan bersih, tolak dengan kos jualan untuk dapat untung kasar. Untung kasar merupakan keuntungan daripada jual dan beli saja, so dia bukan keuntungan yang sebenar. After untung kasar, kita akan tambah hasil, kemudian tolak dengan belanja. So sekiranya jawapan masih positif, we call as your untung bersih. Tapi di sebaliknya, kalau negatif, itu akan merupakan your rugi bersih. Okay, so now inilah formula yang lengkap. Tapi sini juga akan go through your formula supaya pelajar boleh hafalkan your formula secara ringkas. So langkah pertama, I nak carikan jualan bersih. So how to cari jualan bersih? Remember, kita akan gunakan jualan tolak dengan pulangan jualan ataupun pulangan masuk. Pelajar kena ingat, jualan adalah hasil. Soalan-soalan yang dikeluarkan for bab ini adalah imbangan juga. Hasil di kredit. So, jualan di kredit, bila kita nak tolak account contract, kau pulangan jualan, pulangan jualan make sure nilai dia tak boleh di kredit. Every time nak tolak, dia mesti account yang opposite. So, jualan di kredit, pulangan jualan mesti ambil nilai di debit. Okay? Lepas tu, kita akan tolak dengan kos jualan. So, kos jualan inilah formula di mana pelajar selalu lupa. Sebab kalau cukup, kos jualan ini formula sangat panjang lah. So, how to memorize your formula for kos jualan? Remember, kos jualan kita akan mula dengan inventory awal. Kenapa? Sebab inventory awal ini merupakan stok lama from last year yang perlu dijual terlebih dahulu. Okay? Kemudian kita akan berakhir dengan inventory akhir. So inventory akhir kenapa kita tolak? Sebab dia masih belum dijual. Okay, so dia tak boleh masuk dalam kos jualan. Okay, lepas tu di tengah-tengah inventory awal dengan inventory akhir adalah semua belanja yang berkaitan dengan belian. So formula belian seperti jualan, kita akan mula dengan belian. Belian akan tolak dengan pulangan belian ataupun pulangan keluar untuk dapat belian bersih. Okay? Tapi perbezaannya lah, masa kita belikan barang baru ini, mungkin kita ada kos-kos lain yang terlibat, we call as kos belian. So kita akan tambah dengan kos belian. Okay, saya tanya, how kita nak tahu dia merupakan kos belian? So kita ada satu formula khas, we call AUDI. A-U-D-I. Okay, A-U-D-I ini supaya pelajar boleh hafal your formula dengan lebih senang. A, okay, A mesti cari angkutan masuk. Okay, angkutan masuk merupakan all angkutan-angkutan yang terlibat when kita beli barang yang baru. U mesti cari upah. DI merupakan duty import. So, kenapa cukup gunakan nama AUDI ini? Sebab you boleh nampak kos belian sepatutnya. Belanja-belanja yang go to kos belian ini mesti nampak perkataan belian. Tapi you look carefully, untuk AUDI ini, dia tak ada belian.
So Audi ini juga akan call dia merupakan your VIP. Okay, walaupun dia tak ada belian, tapi mereka merupakan cost yang terlibat masa beli barang. Okay, after that, apa lagi akan go to cost belian 100%. Mesti cari belanja-belanja lain yang berakhir dengan perkataan belian. Contohnya, insurance. Insurance tak beli. Tapi dia mesti kata apa? Insurance atas belian. So, maksudnya insurance ini khas untuk barang mungkin you beli import from luar negara. Now, you takut apa-apa berlaku, you boleh claim balik. Itu all your kerugian. Okay? Selain pada belanja atas belian, the next one yang biasa keluar is your cukai. Cukai belian. Okay? Cukai belian ialah bila kita beli barang, macam your SST ke, okay, semua ini consider sebagai cukai belian lah. Or sometimes dia tak guna belian. Dia boleh guna import. Sebab seperti yang kita tahu, import maksudnya apa? Beli from luar negara. So inilah the way you boleh hafalkan your cost jualan dengan simple. Mula dengan inventory awal, berakhir dengan inventory akhir, tengah-tengah all berkaitan dengan belian. Okay? Belian tolak pulangan belian, tambah cost belian. Cost belian cari Audi dan belanja belian. Itu saja. Okay, lepas tu kita akan gunakan jualan bersih, tolak kos jualan untuk dapat untung kasar. After you sudah buat sampai untung kasar, hasil belanja ini biasanya kita tak payah hafal apa yang tidak ada. Sebab semua soalan punya hasil belanja bukannya 100% sama. Yang paling penting pelajar kena ingat, hasil. Hasil dalam imbangan juga. Ia akan wujudkan di bahagian kredit. So, I kena carikan all my hasil di imbangan juga bahagian kredit. Belanja akan wujudkan di debit. Sebab dalam imbangan juga pelajar kena ingat, butir debit adalah AAB, aset ambilan belanja. Butir kredit LMH, liability modal dengan hasil. Okay, so after you sudah masukkan all your hasil dengan belanja, okay, inilah contoh-contohnya, then you sudah dapatkan your untung atau rugi bersih. Okay, itu saja. So, nampak tak? So, bahagian akaun untung rugi, jangan lebih hafal apakah hasil yang tidak ada atau belanja. Just remember hasil kredit, belanja dan debit. Okay, now second part, kita akan go to penyata kedudukan kewangan yang merupakan PKK. Okay, so dalam PKK, butir-butir yang dimasukkan akan merupakan aset, liability dengan equity pemilik. So, apakah perbezaan antara perdagangan dan untung rugi dengan PKK? Perdagangan untung rugi tujuannya, kita nak tahu prestasi perniagaan sama ada perniagaan mendapat keuntungan atau mengalami kerugian. Tapi PKK tujuannya adalah menunjukkan kedudukan kewangan syarikat, berapakah harta yang saya ada, berapakah hutang yang masih belum bayar. Okay? So, di sini kita akan mula dengan aset bukan semasa. So, aset bukan semasa ini, biasanya kita ada 5 kumpulan penting yang biasa keluar dalam peperiksaan. First is your kenderaan. Second is your perabot. Third is your alatan pejabat. Kemudian keempat is your premise atau bangunan. And the last one is your lengkapan atau kelengkapan. Okay, of course, mungkin masih ada machine in your pengeluaran, alatan sukan dan rumah klub in your club dan persatuan. Okay? So, all the asset bukan semasa, make sure kita akan gunakan harga cost, iaitu harga belian, tolak dengan susut nilai terkumpul yang merupakan jumlah susut nilai sin kita beli sampai sekarang. Okay? Nilai yang kita akan dapat ini merupakan your nilai buku yang merupakan nilai akhir. Okay, lepas tu aset bukan semasa kena tambah dengan aset semasa. Aset semasa merupakan all your harta yang boleh ditukarkan dalam bentuk wang. Okay, dengan lebih senang. So, di sinilah contohnya aset semasa, iaitu inventory akhir, kuat barang niaga atau alat tulis, ABT kena tolak PHR. Tunai dengan bank, hasil belum terima, belanja prabayar, cagaran or deposit yang jalan keluar, dan juga your simpanan tetap dan pelaburan. Okay, semua ini dijumlahkan. This is your jumlah aset semasa. And jangan lupa, jumlah aset semasa ini kena tolak dengan liability semasa. Kenapa? Kita akan gunakan
akses semasa, tolak liability semasa, hutang yang perlu dibayar untuk jangka masa yang pendek dalam masa setahun, tujuannya nak dapatkan modal kerja. Modal kerja maksudnya aset semasa, tolak liability semasa, berapakah baki hutang anda. Okay, and baki hutang ini kena tambah dengan jumlah aset bukan semasa untuk mengetahui berapakah jumlah harta syarikat pada tempoh perakaunan tersebut. Okay, kemudian bahagian yang kedua. Okay, bahagian yang kedua, kita akan go for equity pemilik. Equity pemilik akan merupakan second part di mana equity merupakan wang yang kita laburkan untuk memulakan perniagaan. Okay, dan dia merupakan hutang kepada pemilik. Equity pemilik ini kena tambah dengan liability bukan semasa yang merupakan hutang yang perlu dijelaskan lebih daripada setahun. So contoh equity, formula for equity pemilik pelajar mesti ingat, kita mula dengan modal tambah dengan untung bersih or tolak dengan rugi bersih dan tolak dengan ambilan. Okay, so perbezaan itu akan menunjukkan modal akhir. Modal akhir ini akan pindahkan ke tahun depan menjadi modal awal. And liability bukan semasa biasanya kita keluar salah satu and kebanyakan masa pelajar akan nampak pinjaman. Selain daripada pinjaman dan jarang pelajar keluar ialah dalam soalan yang jarang kita nampak isu gadai dan janji. Okay, so bila the whole formula sudah complete, pelajar kena make sure your jumlah, okay, jumlah untuk kedua-dua ini mesti seimbang. Okay, so inilah dia bahagian akaun perdagangan, untung rugi dan PKK. Okay, so kita akan jumpa dalam next video, di mana next video juga akan buat ialah bagaimana kita nak buatkan your apa? Pelarasan. Seperti apa? Seperti how to masukkan inventory akhir. How to masukkan your susu nilai dengan susu nilai terkumpul, PHR, hutang lapor. Kemudian kita ada account nominal yang terlibatkan hasil belum terima, hasil belum terperoleh, belanja prabayar dengan belanja belum bayar. Dan akhir sekali bagaimana kita nak rekod kalau berlakunya ketinggalan atau kesilapan. Okay, so kita akan jumpa lagi dalam next video. So, bye-bye.